Assalamualaikum, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik lah, cakap Kelantan ke Jepun. Ni Enok sekarang berada di Jepun ya. Jadi nak bagi tahulah sikit pasal Enok ni. Orang kata Enok sihat sebab kesihat. Enok kurus sebab sakit. Dinch. Akak kurus sebab akak pakai Ezerra 6-inch body serum. Bukan pasal akak sakit sebab akak dah sihat. Alhamdulillah Allah tu memudahkan semua kerja-kerja akak dan mendengar doa-doa akak. Ya. Orang banyak cakap cocok. Aku Allah bagi sihat. Alhamdulillah banyak. Jadi kalau korang nak beli barang-barang orang kata Ezerra 6-inch body serum ni, kenalah pergi pada ejen-ejen yang betul ya. Jangan ada barang-barang tiruan semua ni banyak. Jangan percaya. Murah-murah. Lepas tu korang gatal-gatal lah cik sibuk otak kita orang. Jadi akak nak ingatkan balik sekali lagi, jangan sebarkan cerita kata akak potong usus lah, pendekkan usus lah, apa usus lah, macam-macam benda. Tidak, saya tidak pernah melakukan apa-apa potong-potong ni, tak ada. Tak ada dalam sejarah riwayat hidup saya kecuali beranak. Itu saja operate ya. Lain tak ada. Jadi saya kurus sebabkan orang kata bila dah makan ubat tu dah segala-gala ubat masuk, memanglah badan kita bloated. Sebenarnya bukan kita sakit. Awal-awal permulaan dia sakit, kurus, tapi lepas tu naik kembang. Alhamdulillah jumpa dengan Ezerra 6-inch power ni, body serum ni, memang best gila, memang miracle TikTok. Wah lah. Jadi kalau nak kurus sama-sama dengan Enot, so setai kami dengan Ezerra 6-inch body serum extra power. Memang terbaik. Terbaik dari dalam. Terbaik. Okay. So, kita jumpa kat Malaysia nanti. Mama,